Hey, what's up, guys? You are watching Blitzy at Movies. Batalah film di Astro Citra, tak salah saya, tajuknya Saka Mai Sejahtera. Menarik tajuknya. Ada pelakon yang dia favorite juga. Jom kita tonton sedetaknya. Lah, ni apa pasal lah jengit-jengit ni? Ni kecil-kecil tertelan mikrofon ni. Panggil dulu. Panggil abang Manap ke abang? Abang Romeo, dia kena rasuk. Kena rasuk? Siang-siang buta kena rasuk? Ya. Ya, ula-ula. Astagfirullahaladzim. Dia kena rasuk kat mana? Tadi kat pantai. Tapi orang kampung dah bawa dia pergi resort Abang Remy. Oh, sekarang ada ke resort ni? Aku sebenarnya ada meeting ni. Besar. Kenapa tangan dia? Abang Manap. Tolonglah Abang Manap. Abang je satu-satu harapan Leha. Ini lebih penting dari segala meeting dalam dunia. Kau tunggu situ. Boleh kita tengok dulu siapa pengarah filem ni. Azhari Zain. Pelakon-pelakon dia Zahirul Azim, Aziz M. Osman. Pada dia masuk Atika Suhaimi, Ariza Hari, Tuan Asmawi dan Bohari Ibrahim antara. Okay, pelakon favorite lah. Kalau dia orang pelakon memang ada impact juga lah. Macam saya tonton filem apa, telefilm Arwah Mamak Karli. Telefilm ni, dia cerita dia pasal satu dunia yang dilalui COVID sekarang lah maksudnya. Pasal ada sebut Mai Sejahtera. Tak terkecuali di kampung kelas kepala, malah mereka juga dilanda serangan hantu di musim pandemik. Hantu dan saka itu sering mengganggu orang kampung yang tak mengikut SOP. Remy, seorang pemuda kampung dan merupakan anak kepada Tok Bohlu, memulakan penyiasatan siapakah dalang di sebalik semua kejadian tersebut. So, korang yang tengok ni, apa reaksi korang? Apa pandangan korang? Tengok trading macam menarik lah. Penulis skrip dia Epi Kodiang. Itu salah satu sebab kenapa style komedi ni memang style dia lah. Okey, tu saja untuk malam ni. Sekian.